Casing atas ni kalau sikit tengok bekas dia dah tukar. Owner ni ataupun dulu dia pernah tukar tau casing atas ni. Tapi dia lupa casing atas, dia lupa casing bawah ada. Bermakna casing atas ada, casing bawah pun ada. Buat atas dah okey, bawah pula pecah. Pecah-pecah overheat lagi. Sebab tu kalau nak buat radiator, better cari tu radiator baru terus. Kalau nak buat balik radiator ni, pastikan core ni semua cantik. Core ni kena layer ni. Ni kena cantik. Tak boleh macam ni. Tak cantik ni. Kategori kurang cantik. Kalau korang tengok kat sini kan, cuba tengok daripada sudut kamera korang. Ada tak korang nampak melengkung kat sini? Siapa nampak? Kalau nampak komen bahagian tu. Seorang tolong komen kalau siapa nampak melengkung ni. Ni bukan sebab kamera. Memang dia melengkung. Siapa nampak? Nampak kan? So, suhu dalam silinder, dalam enjin dia ni, dia dah lebih pada suhu kepanasan asal dia. Walaupun temperature dia tak lebih pada separuh. Tetapi sekiranya dia dah capai separuh, dia dah lebih tekanan pressure sistem air. Secara tak langsung, alloy-alloy lembut macam ni, dia akan melengkung tau. Dia melengkung, nampak bentuk melengkung tu kan? Faham tak? Sebab tu kalau overheat ni ganas. Siapa-siapa yang ada mengalami masalah overheat ni ganas. Korang tengok dia melengkung ni kan? Dia akan merosakkan banyak komponen tau. Dia merosakkan enjin, komponen sistem air dia akan merosakkan. Sebab tu kalau sistem air, kalau boleh jaga betul-betul. Jangan ada satu pun karat dalam kereta korang. Bila tak adanya karat, semua komponen seperti termostat, radiator, sistem air, piping, water pump, dia akan tahan lama. Memanglah benda tu jangka hayat dia ada, tetapi dia mesti tahan lama. Termostat kalau jam pun disebabkan faktor daripada air. Radiator sumbat. Radiator ni sumbat dari faktor daripada sistem air. Faham tak? Water pump rosak berpunca daripada sistem air tu karat yang merosakkan struktur dalaman dia. Sebab tu kalau dah karat, korang dapat cegah je, pakailah coolant. Coolant pula korang kena cari coolant gigit. Dengan syarat coolant gigit kena campur